Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pada hari ini, kumpulan kami akan membentangkan kajian kes berkaitan Toshiba Senyum Berhad. Ahli kumpulan kami terdiri daripada Nur Diana binti Kamaluddin, Nur Alifah binti Abu Safian, Muhammad Amirul Ashraf bin Azhar, Adam Hakim bin Ruhaiza, Muhammad Haziq bin Saiful Izham dan Siti Umairah binti Muhammad Zaidi. Saya mempersilakan rakan sekumpulan saya Haziq Izham untuk meneruskan pembentangan kumpulan. Dipersilakan. Terdapat banyak masalah perekonan dan skandal pemerintahan yang serius terjadi sekitar tahun 2000. Namun begitu, terdapat satu skandal perniagaan yang besar sehingga meruntuhkan ekonomi negara Jepun, iaitu skandal perekonan Toshiba Corporation. Penipuan dalam perekonan Toshiba Corporation ini mendapat pengetahuan umum sekitar April 2015. Pada awalnya, permasalahan dalam skandal perekonan Toshiba Corporation dilihat sebagai isu yang sederhana. Namun setelah pengesatan dibuat terhadap perekonan mereka, isu ini dilihat sebagai satu skandal perekonan yang terbesar di Jepun, melibatkan beberapa unit perniagaan, sejumlah wang yang besar dan pihak pengurusan. Sedikit latar belakang mengenai Toshiba Corporation, bentuk moden Toshiba ditubuhkan pada tahun 1938 sebagai Tokyo Shibaura Electric Company Limited. Syarikat ini telah melalui banyak penyusunan semula, pengambilalihan dan pergabungan sepanjang sejarah panjang mereka. Perkembangan ekonomi Jepun selari dengan pertumbuhan perniagaan Toshiba sebelum dan pasca perang. Syarikat Toshiba juga telah mendapat insentif yang banyak ketika itu daripada kerajaan Jepun. Mereka telah mengeluarkan sebilangan produk Jepun yang pertama, termasuk komputer digital TAC, transistor television dan lain-lain. Seterusnya kita akan bergerak kepada isu-isu utama dalam skandal Toshiba Corporation di Jepun yang akan dibentangkan oleh saudari Alifah. Antara isu-isu utama yang timbul dalam syarikat Toshiba adalah tekanan dari pihak pengurusan. Seperti semua sedia maklum, syarikat Toshiba telah terjebak dengan skandal perakaunan terbesar di Jepun dan telah diketahui oleh setiap golongan masyarakat. Syarikat telah meningkatkan pendapatan sekurang-kurangnya 1.2 bilion dalam tahun 2008 hingga 2014. Jawatan kuasa penyiasatan telah mengenal pasti masalah yang timbul hingga menyebabkan berlakunya isu ini. Jawatan kuasa siasatan menyatakan bahawa bahagian audit korporat syarikat tidak menjalankan tugas mengikut ketetapan yang di mana mereka menyediakan perkhidmatan perundingan untuk pengurusan yang dilakukan oleh pihak syarikat dan jarang sekali menjalankan perkhidmatan dari perspektif audit perakaunan. Tekanan yang berlebihan yang diberikan oleh pihak atasan untuk mencapai sasaran yang telah ditetapkan turut menjadi faktor utama masalah ini timbul. Pampasan yang diberikan oleh syarikat kepada pekerja berdasarkan prestasi keseluruhan syarikat turut menyumbang kepada permasalahan ini. Cabaran yang diberikan oleh pihak atasan buat pekerja menyebabkan mereka sentiasa mencuba pelbagai cara bagi menepati sasaran yang telah ditetapkan oleh syarikat. Hal ini telah menyebabkan ia menjadi satu tradisi dalam syarikat sehingga ia tidak lagi mampu untuk dibendung. Seterusnya, saya serahkan kepada rakan sekumpulan Umairah untuk meneruskan isu-isu utama yang timbul. Terima kasih Alifah. Okey, seterusnya, isu yang kedua adalah isu bayaran audit yang rendah di Jepun. Okey, salah satu masalah yang sedang berlaku di Jepun adalah bahawa bayaran yang dibayar oleh syarikat tersenarai kepada juru audit sangat rendah berbanding dengan purata antarabangsa. Kata Robert Matt, rakan kongsi GMT Research di Hong Kong. Okey, GMT Research di Hong Kong ini telah menganalisis audit di Jepun pada Mac 2014. Okey, seterusnya. Okey, bayaran audit ini menentukan kualiti audit di Jepun ataupun di mana-mana negara. And then Jepun tidak mementingkan bayaran audit dan kualiti audit mereka. Okey, bagi syarikat Toshiba, mereka lebih mengutamakan keuntungan berbanding dengan kualiti. Okey, firma di Jepun membayar juru audit mereka secara puratanya ialah sebanyak 3.2 mata asas daripada perolehan mereka. Nilai ini jika dibandingkan dengan negara-negara yang maju, nilai di Jepun, nilai bayaran
kepada audit di Jepun adalah lebih rendah berbanding negara-negara lain. Toshiba juga telah membayarkan kepada EY Shin Nihon dan entiti-entiti yang berkaitan dengannya adalah sebanyak 1.5 mata asas daripada perolehan mereka, iaitu bersamaan dengan 982 juta yen untuk mengaudit akaunnya pada tahun 2014. Okey, ini seperti yang kita tahu, EY Shin Nihon merupakan syarikat audit yang terkemuka di dunia. Okey, syarikat Toshiba juga tidak menganggap audit ini sebagai keuntungan, iaitu seperti yang saya kata tadi adalah Toshiba mengutamakan keuntungan. Okey, akaunten dibayar mengikut kadar jam bekerja dan yang lebih rendah daripada purata bayaran antarabangsa. Oleh itu, bayaran audit di Jepun dan juga bayaran kepada akaunten mereka sangat rendah berbanding dengan negara-negara perindustrian yang lain, iaitu mereka dibayar mengikut purata kadar jam bekerja bekerja seharian. Seterusnya, saya berikan kepada Amirul. Nama saya ialah Muhammad Amirul Ashrafi Azhar. Jadi saya akan menerangkan tentang isu penggunaan peratusan penyelesaian yang salah mengikut kaedah perakaunan. Okey, secara khususnya, kaedah peratusan penyelesaian ni ia bermaksud layanan perakaunan bagi kontrak kerja pada tahun fiskal adalah secara anggaran. Maksudnya pada tahun fiskal dia punya amount tersebut adalah secara anggaran. Manakala bagi pendapatan dan perbelanjaan terhadap kontrak tersebut pada tahun pada tempoh perakaunan semasa direkodkan secara asas. Di mana kalau contoh projek tersebut 5 tahun, 10 tahun, so maksudnya dia akan mengikut tempoh perakaunan semasa lah. Maksudnya amount perbelanjaan dan pendapatan secara asas tu direkodkan mengikut tahun 1, tahun 2, tahun 3, tahun 4 dan seterusnya. Okay. Dan dalam syarikat Toshiba ini, mereka mempunyai satu budaya korporat yang tersendiri di mana pekerja tidak boleh menentang ataupun bertindak melebihi kehendak pihak atasan mereka. Ha, jadi disebabkan budaya ni, semua pekerja mereka perlu akur apa yang pihak atasan inginkan. Jadi mengikut kes syarikat Toshiba ini, pihak atasan ingin membuat untung yang banyak. Jadi semua pekerja terpaksa akur arahan tersebut dan mereka terpaksa bekerja dengan lebih masa dan bekerja keras untuk mendapatkan apa yang pihak atasan inginkan. Okey. Kemudian, salah satu punca skandal perakaunan syarikat Toshiba ini disebabkan jawatan kawasan audit syarikat melaporkan perakaunan yang tidak betul dan juga tidak membuat sebarang usaha untuk menangani amalan perakaunan yang tidak tetap di mesyuarat jawatan kawasan audit serta tidak melaporkan sebarang masalah serius kepada lembaga pengarah. Bermaksud kat sini, jawatan kawasan audit dalam syarikat Toshiba ini dia mendiamkan ataupun menafikan segala maklumat yang salah tersebut. Dia tidak memberitahu di dalam mesyuarat jawatan kawasan audit, so dia tidak melampaukan langsung kepada lembaga pengarah. Okay. Dia menyimpan dan menafikan asalkan untung tersebut masih banyak. Okay. Masih diorang miliki. Padahal benda itu, masalah butiran itu adalah salah dan dan juga amalan yang dilakukan amalan perakaunan yang dilakukan tersebut pun salah. Okey. Dan seterusnya berbandingkan kes skandal syarikat Toshiba ini, pengurus Toshiba memutuskan untuk menyesuaikan perubahan nilai secara selektif ini kepada melaporkan keuntungan mereka secara palsu. Jadi disebabkan diorang boleh buat keputusan sendiri, jadi mereka membuat satu keputusan secara selektif di mana diorang mempasukan keuntungan yang mereka dapat. Okey, untuk menunjukkan yang mereka dapat keuntungan yang banyak. Okey, jadi itu saja daripada saya punya bahagian. Jadi saya akan memberi kepada saudara Adam untuk menerangkan tentang maklumat seterusnya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Adam Hakim dan saya akan menerangkan tentang kesan isu-isu yang dihadapi oleh Toshiba. Jadi apa yang berlaku apabila Toshiba melakukan skandal perakaunan ini? Yang pertama, bekas ketua eksekutif dan ketua eksekutif semasa meletakkan jawatan. Jadi laporan yang dibuat oleh jawatan kuasa yang dipengerusikan oleh Ueda Koichi, mantan pendakwa raya dari Pejabat Pendakwa Raya Tinggi Tokyo, telah mendorong Presiden Tanaka Hisao, Timbalan Pengerusi Sasaki Norio dan penasihat kanan Nishida Atsutoshi yang telah memimpin Toshiba sejak 10 tahun yang lalu untuk meletakkan jawatan.
kerana terlibat dalam skandal perakaunan yang berlaku. Selain daripada itu, 6 orang pengarah daripada 16 orang ahli lembaga pengarah Toshiba turut juga meletakkan jawatan. Oleh sebab itu, terdapat kekosongan dalam presiden, dalam jawatan presiden maksud saya. So, Muromachi Masashi iaitu pengurusi Toshiba yang mengisi lah kekosongan jawatan itu buat sementara waktu pada ketika itu. Jadi yang kedua, pendapatan yang diinflasikan sebanyak 156.2 bilion yen. Jadi Suruhanjaya Pengawasan Sekuriti dan Bursa Tokyo mula menyiasat perakaunan perniagaan berkaitan infrastruktur Toshiba. Jadi laporan yang diterbitkan oleh jawatan kuasa penyiasatan tersebut menunjukkan bahawa salah laku perakaunan Toshiba ini telah berlangsung selama hampir 7 tahun daripada tahun 2008 lagi sehingga suku ketiga tahun 2014 dengan memperoleh pendapatan yang meningkat sebanyak 156.2 bilion yen. Jadi laporan yang dibuat ini merangkumi tuntutan dan penglibatan sistemik pengurusan kanan dalam tempoh ini yang merangkumi hampir kesemua bahagian utama syarikat dari segi infrastruktur sehinggalah ke penglibatan dalam televisyen dan komputer peribadi. Jadi selain daripada itu, ia juga menyatakan bahawa langkah-langkah terperinci yang telah diambil termasuklah menyembunyikan situasi dari syarikat audit. Jadi salah laku perakaunan ini telah menyebabkan negara Jepun menguatkuasakan kod tabir urus yang perlu dipatuhi oleh semua syarikat tanpa ada pengecualian bagi mengelakkan masalah ini berulang kembali dan memberi kesan kepada ekonomi negara. Yang ketiga, keutamaan terhadap keuntungan. Jadi oleh sebab Sasaki bertanggungjawab untuk mengembalikan pendapatan syarikat yang mengalami kejatuhan semasa kemerosotan ekonomi ni pada tahun 2008 termasuklah kejatuhan Lehman Brothers. Jadi Sasaki berfikir bahawa untuk menetapkan satu standard yang mana standard keuntungan yang mana pihak bawahan perlu mematuhi dan menganggapkan standard itu sebagai cabaran. Jadi Sasaki menggesa pihak bawahan untuk mencapai keuntungan itulah. So apabila pencapaian maklumat ini terbukti terlalu sukar untuk dilakukan, mereka mulalah menggunakan skandal perakaunan ini. Jadi tindakan salah laku yang mereka lakukan ini tidak memberikan kebimbangan seandainya mereka menerima tentangan dari jurulatih dalaman. Kerana pada waktu itu jurulatih menerima bayaran yang sangat rendah. Jadi selain daripada kes jurulatih itu, Toshiba juga menangguhkan perekodan kos untuk perniagaan nuklear Westinghouse atas sebab masalah keuntungan yang terlalu tinggi yang telah dicatatkan oleh syarikat. Jadi walaupun terdapat unit perniagaan yang telah menyelesaikan masalah keuntungan terlalu tinggi ni pada bulan Mac, salah laku perakaunan masih lagi berlaku dan berterusan di banyak bahagian. Jadi sejak daripada salah laku perakaunan ini diamalkan, proses ini diulang pada tahun-tahun berikutnya untuk mengekalkan konsistensi syarikat. Okay. Yang keempat, kehilangan tadbir urus korporat yang efektif. Jadi walaupun terdapat pengarah luar yang memantau pengurusan jawatan kuasa audit yang menyedari bahawa penyelewengan seperti pendahuluan keuntungan masa depan, namun mereka kurang berpengetahuan. Jadi mereka tidak menjumpai apa-apa bukti bahawa wujudnya terdapat permasalahan dalam jawatan kuasa audit yang terlibat. Jadi oleh sebab itu, Bursa Saham Tokyo telah menetapkan kod tabir urus korporat pada tahun 2015 yang menentukan bagaimana syarikat tersenarai harus ditadbir, termasuklah tanggungjawab yang perlu disandang oleh lembaga pengarah. Hal ini sebab nak bagi pendedahan terhadap lembaga pengarah lah untuk tahu apa untuk diiktiraf sebagai bukti apa yang patut mereka lakukan. Jadi yang kelima adalah Toshiba berhadapan dengan tindakan undang-undang class action. Jadi Toshiba menyatakan bahawa syarikat mereka masih berhadapan dengan 2 dozen tuntutan untuk menuntut ganti rugi
berjumlah 108.4 bilion yen dari skandal salah laku perakaunan pada tahun 2015 yang merosak reputasinya dan menjatuhkan harga sahamnya. Jadi jumlah itu dikira dalam sebuah penyataan untuk mengumumkan bahawa mereka digugat 43.9 juta yen sebagai ganti rugi dalam tuntutan hukum baru. Jadi Toshiba juga mengatakan pihaknya menghadapi 26 tuntutan undang-undang yang berasingan. Jadi tuntutan itu bukan sahaja melibatkan syarikat-syarikat saja, tetapi melibatkan juga individu dan pelabur institusi serta dana pencen negara Jepun yang terbesar di dunia juga memfailkan tuntutan undang-undang terhadap Toshiba. Dan seterusnya saya ingin menyerahkan pembentangan kepada Nordiana. Sekian, terima kasih. Saya Diana, saya akan menerangkan perbincangan isu-isu Jepun. Penyiasatan faktor penipuan mengikut rangka kerja antarabangsa IPPF Institute Juruaudit Dalaman IIA. Rangka ini menerangkan tiga elemen penting yang berlakunya penipuan ataupun fraud dalam sesuatu syarikat, di mana kita boleh lihat juga elemen ini terjadi pada Toshiba Jepun sendiri berhad. Okay. Faktor yang pertama ialah tekanan. Tekanan ialah sesuatu yang mendorong seseorang mempunyai keperluan yang mendesak mereka melakukan fraud. Seperti tekanan daripada dalaman sendiri ataupun tekanan daripada syarikat itu sendiri. Yang kedua, elemen peluang. Peluang ialah pekerja mempunyai kawalan yang luas ke atas maklumat-maklumat sulit organisasi atau tiada kawalan dalaman yang mencukupi dalam melaksanakan rutin kerja harian. Di mana pekerja-pekerja ni dia ada akses terhadap maklumat-maklumat penting yang mendorong kepada penipuan tu untuk berlaku. Yang ketiga, elemen rasionalisasi. Rasionalisasi ialah merasionalkan tindakan mereka dengan memikirkan bahawa pelakuan fraud bukan merupakan satu kesalahan, di mana pihak syarikat merasakan diorang melakukan fraud tu adalah untuk kebaikan syarikat, padahal dia ialah menentang etika-etika syarikat. Seterusnya, Kod Tadbir Urus Korporat di Malaysia sebagai salah satu kawalan penipuan. Kod Tadbir Urus ini menggalakkan pembudayaan tadbir urus korporat dalam sesebuah syarikat. Tadbir urus korporat ini memperuntukkan satu kerangka mekanisme kawalan yang menyokong sebuah syarikat mencapai matlamatnya dan mencegah konflik yang tidak diingini. Syarikat perlu bertindak sebagai warga korporat yang baik, yang berkomitmen dengan terhadap tingkah laku mereka yang beretika dalam strategi perniagaan, operasi dan budaya sesebuah syarikat. Seterusnya, saya menyerahkan pembentangan kepada Haziq. Seterusnya ialah pencegahan penipuan bagi audit dalaman. Pencegahan penipuan adalah penting bagi memastikan maklumat yang diberikan oleh setiap syarikat adalah benar dan boleh digunakan. Berdasarkan standard pengauditan iaitu standard 1210, juru audit dalaman haruslah mempunyai pengetahuan yang cukup untuk membuat penilaian dalam mengatasi risiko penipuan. Mereka perlu melaksanakan professional due care tentang kebarangkalian berlakunya kesalahan dan ketidakpatuhan dalam organisasi. Selain itu, mereka juga perlu melaporkan secara berkala kepada pihak pengurusan dan lembaga pengarah akan aktiviti-aktiviti perakaunan dalam organisasi. Mereka juga perlu menilai kebarangkalian yang mungkin berlaku penipuan dalam organisasi itu. Langkah-langkah pencegahan yang boleh diambil oleh syarikat itu sendiri untuk mengelakkan berlaku penipuan adalah dengan mempertingkatkan tadbir urus dalam sesuatu organisasi. Audit dalaman digalakkan untuk mencari latihan yang lebih khusus, memberikan supaya dianggap lebih kompeten dalam pengauditan yang dijalankan. Hal ini ialah untuk membantu pihak pengurusan mengenal pasti masalah penipuan yang timbul. Juruaudit dalaman juga perlu mempunyai pengetahuan cukup dan berani mengambil tindakan jika berlakunya penipuan dalam perakaunan organisasi itu. Secara kesimpulannya, isu penipuan perakaunan Toshiba Corporation telah menimbulkan persoalan baru mengenai budaya tadbir urus korporat Jepun. Syarikat
yang dihormati itu berada di tahap yang membimbangkan kerana berlakunya skandal perikaunan. Ramai yang menyalahkan pihak pengurusan disebabkan oleh skandal ini. Namun begitu, menurut jawatan kuasa penyiasatan bebas akan isu Toshiba ini, mereka mengeluarkan laporan yang menyatakan bahawa masalah ini bukan hanya punca pada budaya syarikat, tindakan oleh pengurusan atau tidak mengikut konsep jawatan kuasa audit, namun ianya juga disebabkan oleh fungsi audit dalaman. Dalam kes Toshiba, kebergantungan berlebihan pada model staf putaran menjadikan jabatan audit dalaman terdedah dari segi sumber dan kecekapan dalam perekonan dan kemampuan syarikat untuk melakukan audit secara efektif. Selain itu, laporan itu mendapati struktur tabir urus terlalu bergantung pada audit dalaman sebagai perkhidmatan perlindungan dan bukan sebagai penyedia jaminan. Jabatan audit memberi tumpuan terutamanya pada penyediaan perkhidmatan perundingan kepada syarikat sebagai sebahagian daripada operasi audit tanpa menilai kesesuaian proses perekonan. Sekiranya juru audit dalaman mengambil langkah untuk cuba memahami anomali perekonan, mereka mungkin akan menemui masalah besar yang melanda Toshiba Corporation. Antara sebab lain penyimpunan perekonan yang berlaku adalah disebabkan oleh penyelewengan yang tidak pernah dilaporkan dalam laporan audit akhir. Walaupun Toshiba membuat jawatan kuasa audit dan menaltik lembaga bebas untuk itu, jabatan audit dalaman tidak menghantar laporan langsung kepada jawatan kuasa audit. Sebaliknya, jabatan itu melaporkan kepada pengurus syarikat tanpa akses melaporkan kepada lembaga pengarah syarikat. Mempersoalkan atau mencabar tindakan eksekutif korporat adalah sukar lebih-lebih lagi dalam budaya korporat tradisional Jepun. Perkara inilah yang menyumbang kepada keputusan jabatan audit dalaman untuk mengabaikan penyelewengan perakaunan pada awalnya. Pada akhir laporan, laporan itu membuat beberapa cadangan termasuklah membatalkan fungsi audit dalaman yang ada dan membuat jabatan audit dalaman baru yang akan melaporkan kepada pengarah bebas di luar syarikat. Sekiranya fungsi audit dalaman disusun semula dan diberikan kebebasan yang sesuai untuk melaksanakan tugasnya, prestasi Toshiba akan menjadi lebih baik dan akan dicontohi oleh syarikat Jepun yang lain. Fungsi audit dalaman perlulah dimodernkan seperti ini agar skandal-skandal perakaunan seperti skandal Toshiba ini dapat dielakkan pada masa depan. Sekian saja pembentangan mengenai kajian kes Toshiba Corporation daripada kami. Terima kasih.